Hai, apa khabar semua? Okey, dalam sambungan video kali ini kita akan buat proper flushing ya. Proper flushing dan kita akan tukar sekali thermostat. Okey, kedudukan thermostat adalah dalam thermostat housing ni ada dua bolt, satu atas, satu bawah. Okey, untuk buka thermostat ni, dalam thermostat housing ni satu bolt bawah ni terhadang dengan kabel ni. Kabel ke attach kepada gearbox. So jadi kita akan buka dulu ke kabel ni untuk dapatkan clear access. Okey, klipkan macam ni dan tolak dia ke dalam. Okey, sudah tu kita buka satu nut kat ujung ni. Nut size 12 mm. Sepanjang DIY cooling system restore ni, aku hanya gunakan soket size 12 dengan size 10 mm. Kebanyakannya size 12 lah. Okey, dah buka nut ni, tolakkan kabel ni ke bawah dan keluarkan dia, alihkan kabel ni ke tepi. Dan kita dah dapat clear access kepada bolt thermostat housing yang bawah tu. Kita alihkan ke tepi dulu. Okey, aku akan gunakan breaker bar untuk break loose bolt thermostat housing ni. Okey, satu bolt bawah dan satu lagi bolt yang atas ni. Okey, dah break loose. So kita akan keluarkan bolt tu lah sepenuhnya. Bolt size 12 mm Okey, dah buka kedua-dua bolt ni. Okey, boleh tarik je thermostat housing ni. Okey, dah nampak thermostat tu. Okey, kita congkirkan thermostat ni keluar. Dia seal dengan getah dekat thermostat, sekeliling thermostat tu ya. Okey, sebelum buat flushing, kita cover dulu airflow hose ni supaya air tak termasuk dalam throttle body. Okey, masukkan hose pipe air ni dalam hose yang bahagian atas ni dulu. Untuk flushing ni kita akan flushing 3 hose yang pertama hose yang ni. Okey, kita bukakan air. Hose yang atas tu dia akan mengalir ke dalam blok dan keluar pada thermostat housing. Okey, kita pastikan semua coolant lama semua mengalir keluar sampai air itu nampak jernih. Okey, kemudian kita akan flush juga dekat cover thermostat housing ni. Okey, kita buka pipe.
So dia akan keluar dekat hose radiator bahagian bawah ni. Okey, yang pipe ketiga, pipe yang kecil ni, dia akan lalu kepada gearbox, throttle body dan terus kepada hose bypass. Hose bypass tu dalam thermostat housing ni air tu akan keluar kepada hose bypass. Okey, sesudah kita buat flushing, kita akan tembak dengan air gun ketiga-tiga pipe tadi. Okey, tujuan aku tembak dengan air gun ni adalah untuk pastikan bila kita buat flush tak nak ada sebarang air dalam blok. Saki-paki air pipe tu dalam blok. Okey, sesudah tu alang-alang tu kita tembak sekali semua bahagian enjin yang basah ni, kita keringkan dia balik supaya mudah untuk kita pantau sekiranya ada sebarang kebocoran coolant. Okey, seterusnya pasang balik T-socket ni dan hose ke hose radiator bahagian atas. Okey, perjalanan coolant dalam sistem radiator ni, sistem coolant sistem ni. Okey, bila kita masukkan coolant dalam ni, coolant tu akan mengalir ke dalam radiator dan coolant tu akan mengalir juga masuk ke dalam blok. Tapi bila enjin start, water pump akan tolak air dalam blok pergi ke radiator. Okey, pipe ni adalah dari pipe radiator belah bawah terus kepada thermostat. Dan pipe yang kecil ni akan terus kepada throttle body. Dan pipe throttle body yang bawah ni akan sambung, yang bawah ni akan mengalir sambung kepada pipe bypass. Okey, dan pipe tu juga bersambung dengan pipe yang join dari gearbox. So jadi coolant dalam gearbox dan coolant dalam throttle body pun akan mengalir melalui bypass. Bypass hose ni akan direct terus ke belakang. Dia pusing sini lalu sini, pusing ke belakang dan masuk kepada thermostat housing. Bila masuk ke thermostat housing, dia direct kepada thermostat. Bila thermostat terbuka, air coolant yang sejuk pun mengalir dan sejukkan blok, sejukkan gearbox dan sejukkan throttle body. Okey, pipe yang kecil ni tadi pun direct terus kepada gearbox. So jadi dia akan rotate lah segala pusingan coolant tu. So
So bila thermostat tu tertutup, dia akan rotate melalui hose bypass tu. So bila thermostat tu terbuka, coolant sejuk masuk dan masuk ke dalam blok dan masuk kepada bypass. Okey, kita tengok dalam thermostat housing ni. So bila tengok keadaan dalam blok macam ni, so aku boleh expect keadaan water pump pun dalam keadaan baik dan dalam keadaan bersih. So jadi tak perlu buka water pump. Kalau water pump tu bocor je, kita perlu buka dan repair lah. Ni laluan ke enjin blok dan ini bypass. Okey, ni thermostat yang baru kita dah tengok perbandingan dia. Yang baru dan yang original. Thermostat yang aku baru buka tadi tu, aku tak pernah tukar thermostat sebelum dia. Sudah sekian lama dah pakai kereta ni 10 tahun. Dan ni kali pertama aku tukar thermostat. Okey, tengok rupa dia memang agak berlainan dengan thermostat baru ni. O-ring dia tebal sikit yang baru ni. Okey, opening temperature dia sama, 82 darjah Celsius. Saiz sama, cuma rupa dia lain. Bentuk dia lain sikit, tapi saiz sama. Okey, bila nak pasang thermostat ni jangan salah pasang Okey, perhatikan lubang kat atas ni. Okey, ni nama dia air pocket. Air pocket ni adalah untuk keluarkan bubble semasa kita isi coolant baru. Kita tak nak ada udara dalam saluran coolant kita. Kalau udara tu ada, dia akan jadi hotspot. Dia akan jadi titik panas. Dan ketika tu boleh menyebabkan temperature naik. Okey, bila nak pasang dia, pastikan lubang tu hala ke atas kerana udara berada di atas, cecair berada di bawah. Supaya mudah udara dalam blok untuk keluar. Okey, bila dah pasang thermostat ni, kita pasang balik casing housing dia. Masukkan kedua-dua bolt. Dia tak perlu pakai gasket dekat thermostat tu dah ada getah sekeliling tu sebagai O-ring lah untuk sealkan dia rapat. Okey, kita rapatkan dulu. Okey, aku gunakan torque wrench. Okey, torque spec dia untuk ikat thermostat housing ni adalah 24 tambah 3 Nm. Okey, kita ikat bolt ni ikut spek dia sampai bunyi klik. Okey, siap. Okey, bila dah siap pasang thermostat, pasang balik thermostat housing, kita pasanglah balik kabel ni. Masukkan dekat cangkuk dia.
ikat balik nut. Dan tarik je kabel ni, lockkan dia. Okey, selesai. Okey, sebelum kita nak menggunakan coolant ni ataupun apa-apa jenis coolant pun, aku akan sharekan cara-cara untuk kita cek sama ada coolant tu original ataupun coolant tiruan. Okey, coolant yang aku gunakan ni adalah 30% mixture, iaitu 30% coolant dan 70% air sudah dicampur dalam ni. Okey, test yang pertama adalah menggunakan gauge ni. Tapi dekat gauge ni adalah untuk hanya sesuai untuk digunakan untuk coolant 50% coolant dan 50% air. So jadi gauge ni tak boleh pakai lah untuk coolant yang ni 30% ni. So jadi kita teruskan kepada cara kedua, iaitu aku akan menggunakan kertas putih, plain paper. Okey, kita celupkan dia. Kalau color tu hijau tu melekat pada kertas, menunjukkan itu adalah coolant tiruan. Obviously coolant tiruan ni adalah dicampurkan dengan pewarna. Dan coolant, kalau kertas tu jernih, tetap berwarna putih. So jadi menunjukkan coolant tu adalah original. Okey, dan cara ketiga, kita akan campurkan dengan bleach dengan peluntur. Okey, untuk cawan yang setengah cawan ni, kandungan kita nak campurkan setengah penutup klorok ni lah. Sikit je campuran dia. Okey, kita nak tengok sama ada color dia bertukar jadi jernih ataupun color dia bertukar jadi warna lain. So, okay, kita dah masukkan bleach, peluntur. Kita kacaukan dia. Kalau coolant ni bertukar jadi warna jernih, macam warna air tu jernih, tu menunjukkan coolant tu adalah coolant tiruan. Okay, kalau dia bertukar warna saja macam ni, itu menunjukkan ini adalah coolant original. Okay, kalau kita biarkan lama sikit dalam cawan ni, lama kelamaan dia akan bertukar balik jadi warna hijau. Kalau coolant original lah. So, jadi coolant ni boleh pakai lah. Okey, sampai sini sajalah untuk video kali ini. Kita akan sambung kepada video yang akan datang, part 4, di mana kita akan pasang balik radiator, install radiator dan refill balik coolant baru. Dan sekiranya ada komen, sila komen di ruang komen di bawah. Dan sekiranya video ini sedikit sebanyak dapat membantu, considerlah untuk tekan butang like, subscribe, tekan butang loceng dan share. Terima kasih. Bye.